Zaman dulu tu yang dipakai sidak mereka. Bukannya lens depan, ada lens besar. Bukannya lens tertimbangkan nak. Tak dipakai. Pakailah untuk assistant siapa-siapa. Jadi pernah jadi assistant yang memimpin. Ayo nak. Pakai assistant, kerjanya tu kok. Membuat semua. Ini tak, ini yang nyaga cameraman. Ini begini. Ini yang nyaga tripod. Bak cameraman, ini sepat nangga pak lain. Mata dah tutup sebelah, dia nangga IP sejak lah. Sekatinya aja yang begini sini. Saya masuk kerja 2007. Saya makan tok, pet tok sempatlah 2 tahun lah. Nanti lama lagi? Tok ke tok? Tok. Tok lama lagi. Tok paling lama, tok yang paling bising. Khusus tentang kamera video, khusus tentang sinematografi, ini sejarah ini terlalu panjang. Lepas tu saya tinggalkan Universiti Utara Malaysia dengan jawatan tetap pada tahun 1991. Saya resign, bawa beg, terus sampai ke Pinas untuk belajar. Di sana ada company swasta, so saya join dan saya dah jadi start jadi editor drama 1991. Kalau tanya saya buat editing untuk siaran TV, saya ingat lebih dari 400 tajuk yang dah tayang ini. Pada tahun 1997, saya menang penyunting terbaik Gerhana di Hati Suraya, RTM. Jadi, memang insan yang agak lama lah dalam industri itu, dia bergelak dan itu sebab sepatutnya saya ni dah masuk dalam frame gantung kat dinding dah. So, konten ni banyak sebenarnya. Oh, cikgu, saya tak ada kamera yang besar lagi, tak so tak boleh buat konten. No. Tonton tengok channel saya tu sebenarnya semua tu by phone sahaja. So problem kita hari ni ialah bila kita buat YouTube, buat satu video, bila dah siap, malam tadi kita upload, pagi ni kita dah nak tengok berapa banyak view. Sebenarnya kamera handphone tu pun dah bagus, cuma kena faham about the technology. Video korporat ni kita bermula dengan montaj, lepas tu logo, sejarah pada tahun 1957, penubuhan jabatan ini gini. Okay, lepas tu kita akan keluar carta organisasi. Carta organisasi di bawah ketua pengarah, timbalan ketua pengarah, timbalan pengarah, ada pengarah, ada pegawai dan sebagainya. Lepas tu dia bagi kepada beberapa bahagian, itu berbentuk informasi, maklumat. Dalam jabatan ini juga terdapat 47 tandas lelaki dan 27 tandas wanita. Okay,
that is a video corporate. Dia nak tunjuk information. Dia nak cerita semua maklumat di dalam jabatan dia. Lepas tu kita akan keluar video corporate yang berbentuk commercial. Kita tunjukkan services di dalam jabatan kita. So, services syarikat kita. Services business kita. Kita tunjuk itu je. Kita tak tunjuk organisasi dia. Tak perlu buat that. Stay video corporate. Ha, bezakan kedua tadi. Dinding ini saya tukar warna. Boleh. Kerusi tanpa berubah warna dalam video. So, effect ini kita nak transition effect di antara A dengan B. Untuk kamera, yeah, this is yang high end yang kita ada. Itu very cam. Pernah disewa oleh syarikat di Kuala Lumpur untuk buat filem. So, this camera boleh go to 8K. Itu boleh kira satu yang memang filem. Film tayangan film power cam feature film. So lens dia pun lens ni lensnya ada bermacam-macam lens. Yang paling paling digilai-gilai ramai adalah lens inilah. White lens ya, sebenarnya Facebook tadi 1.4, 1.8. Lens ini bergantung kepada aperture dia, iris dia. Yes. Kalau iris dia nombor tu makin kecil makin mahal. Yep. Walaupun kita ada 15mm, kalau dia punya aperture dia 5.6 contoh, itu murah. Okay, kalau turun 2.8, 2.8 dia lebih mahal. Terlalu, mungkin 3 kali ganda daripada harga setentul yang 5.6 tadi. Okay. So yang ni ada 8 biji kita. So yang ni pun untuk disewakan. And then ada satu dry box apa nama? GoPro and then so ini pun untuk disewakan. Tu ingat tu. Ada ingat tak? Ini itulah kata zaman peralihan. Bila zaman peralihan daripada analog nak pergi digital. Yeah. So Pinas menggunakan DVC Pro. DVC Pro ni sama dengan standard TV station. Dulu dia orang dah pakai beta. So hari ni, tu kata tadi ya, kita ada dua variety. Satu, standard ini untuk broadcast. Yang kalau kita beli consumer tadi tu, itu berbeza dia. Yang Pinas ada sekarang ni, semua broadcast standard ke atas. DVC Pro ni adalah satu format untuk standard TV lah dulu. Ini adalah teknologi. Ini sama pakai tip. DVC Pro. Ini pakai tip DVC Pro. Kalau kita tengok yang dah belah kiri kanan ni, ini dah memang cut kan? Ini dah cut kan, nak jadi gadana pada ni kan? Kau simpan lagi ni? Sayang lah. Dan viewfinder tu, kan color? Yang black and white? Black and white. Viewfinder black and white. Viewfinder yang mesti mata lepas lah. Atau sih? Atau sih benda boleh tanggal. Dia baru tu ada handphone apa? Pin kecil lah. Dia begini, dia zaman dulu kita viewfinder kita mesti black and white. Kita tak nak color. Sebab black and white dia boleh ke balance about this is color. Yes. Dan juga contrast mana over expose mana under. So dalam shooting ni black and white adalah standard yang betul. Color ni dah jadi lain dah. Yang cerita pasal movement tadi yang lari-lari ya. Satu ada barang kan. Tonim. So main-main yang kamera yang stand aja tau. So main-main ada yang movement apa sana. Hanya ada Ronin nak pernah masuk ke sedi. Kamera mana-mana boleh masuk. Boleh. Best untuk nya steady. Yang banyak steady and then pun fly pun steady. Ini hujan apa dia? Hujan siapa? Ya, semua teman.
setiap unit kita ada dua mesin, mesin Mac, satu untuk grafik dan satu lagi untuk editing. Tapi sebenarnya sama aja. Dia sama, mesin sama, tapi kita khaskan yang tu untuk grafik, satu untuk edit online dan offline. 1, 2, 3 means setiap dalam ada dua, ada 6 mesin. And the last one is Telegrad. Telegrad ada satu je lah, satu bilik. Itu Da Vinci ni lah. Ada mesin untuk Telegrad dan yang dibelajar tadi lah. So after this, belum belajar. Untuk bilik perbincangan, kita ada satu bilik perbincangan. Selalunya yang bincang director, apa nama, DP dengan producer lah bincang permulaan. Kita dekat ada satu, ada satu, satu bilik. So this bilik akan kita hand over to you all yang nak operate tadi. Cikgu akan bagi tugas ke apa semua. Tapi ingat, macam biasalah, habis kerajaan, balai kerajaan, di sistem swasta, boleh pandang, boleh guna, boleh pakai. Jangan balik. Okay. Last one untuk minggu depan dong, so. Sekejap. Okay, this is sound. Bahagian pelesenan kita di Malaysia ni, kalau tuan-tuan nak bergiat dalam industri perfilman ni, perlu mempunyai lesen yang sah daripada PINAS. Kita menguatkuasakan Akta 244, Akta Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia 1981. Di bawah akta inilah PINAS ditubuhkan dan juga kita lesenkan pengusaha-pengusaha filem dan tiga sektor yang kita kawal di dalam Malaysia ini. Sektor pertama iaitu pengeluaran filem. Jadi mana-mana orang yang nak mengeluar filem, nak menerbit filem ataupun drama, perlu mempunyai lesen pengeluaran filem. Yang kedua iaitu sektor pameran filem. Bila filem diterbitkan, perlu ada tempat untuk kita pamerkan filem, iaitu pawagam. Pawagam perlu mempunyai lesen pameran filem daripada PINAS. Dan yang ketiga, lesen pengedaran filem, iaitu mana-mana orang yang nak mengambil bahagian dalam aktiviti pengedaran seperti mengimport filem daripada luar negara untuk ditayangkan di mana-mana stesen TV atau pawagam, perlu mempunyai lesen pengedaran filem. Dan tiga lagi lesen, saya ada 6 tadi kan, tiga lagi lesen itu ada bagi pengedaran video, DV kita panggil, distribution video.
diri diminta untuk terus berdiri bagi nyanyian lagu negaraku dan ibu Pertiwi. Abdul Karim, Pengarah Pembangunan Industri Finas, yang dihormati Encik Mahfizan bin Sofi, Ketua Penolong Pengarah Finas Cawangan Sarawak, yang dihormati Encik Syarif Zulkifli bin Syarif Harun, Tenaga Pengajar Bengkel Kenalan Pasca Produksi, Pegawai-pegawai Finas dan tuan-tuan puan-puan para peserta Bengkel Kenalan Pasca Produksi yang dihormati. Selamat petang dan salam sejahtera saya ucapkan kepekan Kuala membeli tingkah. Sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Majlis dengan mengalu-alukan kehadiran para tetamu dan mengucapkan selamat datang ke Finas Cawangan Sarawak bagi menyempurnakan majlis penutupan dan penyampaian sijil bengkel kendalian pasca produksi sempena program komuniti Finas Coffee Negeri Sarawak tahun 2022. Sebelum kita mulakan majlis, marilah kita sama-sama saksikan tayangan video selama bengkel 4 hari. Thank you.
adalah sudah tayangan pendek kita selama berkampung selama 4 hari di Finas ya. Okey, tanpa kita melengahkan masa, tuan-tuan dan puan-puan, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Mafizan bin Sofi, Ketua Penolong Pengarah Finas Cawang Sarawak untuk menyampaikan ucapan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Dan sebagai wasil yang diwahai Allah dan Nabi yang Pak Qawli, yang saya muliakan Yang Mulia Encik Raja Pengarah Pengguna Industri Finas. Jadi tepukan kerana sanggup hadir pada hari ini bagi bersama-sama dengan tim bengkel. Bukan senang nak dapat bengkel di Sarawak. Saya rasa seperti yang saya maklumkan pada hari pertama, 2 tahun nak minta. Alhamdulillah, kalau tak silap saya dah deal dengan cikgu dalam selama 2 tahun, dan alhamdulillah pada tahun ini kita dapat melaksanakan bengkel pasca produksi di Finas Cawangan Sarawak. Yang keduanya, saya yang saya hormati tenaga pengajar kita Cikgu Syarif. Ini kata bukan dan bersama Pak Din yang sentiasa kesana kesini. Walaupun bayang-bayang dia nampak dalam video ni. So ya, sebagai cameraman dia pun nak nampak dalam kamera. Dan cameraman saya pun sama, tidak lagi dia ambil video di sini. So bagaimana cikgu mengajar tuan-tuan dan puan-puan, begitulah beliau. Dan alhamdulillah selama 15 tahun hari ini kami berjumpa lagi, dan saya sharekan cikgu kepada semua. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, peserta dari Jabatan Penerangan Malaysia, peserta daripada Politeknik Kuching, peserta daripada Sarawak Energy, dan juga a few daripada Penggiat Industri, ada yang dari Production House. Yang saya risau, selepas ini Jabatan Penerangan akan menerbitkan drama, Politeknik akan menerbitkan filem. So Penggiat Industri, macam mana Juliet? Itu yang kita risau. Tapi bagi saya, this is challenge. Sebab terus terang saya katakan, this bidang industri ini adalah kemahuan diri sendiri. Dan itulah yang dapat Finas sajikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis meragakan ucapan jutaan terima kasih kepada Encik Mafizan bin Sofi di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Dimohon Encik Mafizan bin Sofi, Ketua Penolong Pengarah, dan untuk terus berdiri di hadapan. Majlis turut menjemput Yang Mulia Raja Khairul Azman bin Raja Abdul Karim dan Encik Syarif Zulkifli bin Syarif Harun untuk berada di hadapan.